Hello Tiktok Squad, Jeffrey speaking here. Hari ini mari kita unbox abang kepada Poco X3 NFC, iaitu Poco X3 Pro. Reka bentuk luaran antara dua model ini adalah hampir sama. Apa yang membezakan mereka adalah dari segi hardware dalamannya. Poco X3 Pro telah dilancarkan di Malaysia pada 24 Mac 2021. Slogan untuk Poco X3 Pro ialah Exactly What You Need and More. Hampir sama dengan slogan adiknya iaitu Poco X3 NFC. Antara perbezaan antara X3 Pro dan X3 NFC ialah SoC, tawaran RAM dan storan dalaman, jenis storan dalaman, lensa utama dan ultrawide angle, dan akhir sekali versi Bluetooth. Reka bentuk kotaknya adalah serupa dengan phone Poco yang lain, dengan warna tema hitam dan kuning. Di dalam kotak, ia ada user guide, warranty card, Poco stickers, welcome note dari head of Poco Global, TPU casing, kabel USB-C dan charger 33W. Ada dua variasi untuk Poco X3 Pro dan harganya bermula dari RM999 Malaysia. InsyaAllah nanti saya akan letak link di bawah untuk rujukan bosku. Berat phone ini adalah sekitar 217 gram, sama dengan Poco X3 NFC. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca yang flat dengan protection Gorilla Glass 6. Bahagian belakang diperbuat daripada plastik yang curve. Dan ia mempunyai matte finishing di tepi dan glossy finishing di tengah. Tiada lapisan perlindungan seperti Corning Gorilla Glass. Dari segi frame, bahan buatannya tidak dinyatakan. Di sebelah kanan ada butang kuasa yang juga berfungsi sebagai pengimbas cap jari. Dan di tepinya ialah pelaras suara. Di sebelah kiri ada slot card. Di sebelah bawah ada bicu audio, lubang USB-C, mikrofon dan grill pembesar suara. Dan akhir sekali di bahagian atas ada lubang pembesar suara, mikrofon dan IR blaster. Sistem storage yang diperlukan ialah 13.02GB. Kepada peminat dark mode di luar sana, Poco X3 Pro ada menyediakan fitur ini. Phone ini menggunakan hybrid dual SIM slot. Bosku boleh letak 2 nano SIM pada masa yang sama atau 1 nano SIM 1 micro SD. Pengimbas cap jarinya adalah jenis kapasitif yang terletak di sisi phone. Poco X3 Pro mempunyai LED notifikasi yang terletak di bahagian atas skrin. Kalau bosku tak suka, boleh matikan LED di settings. Phone ini tidak menawarkan always on display yang boleh memaparkan masa, tarikh dan notifikasi kerana paparannya adalah jenis LCD. Untuk skrin, ia bersaiz 6.67 inci dan menggunakan panel IPS LCD. Refresh rate boleh capai setinggi 120Hz. Seperti yang saya sebut sebelum ni, skrin ini menggunakan Gorilla Glass 6. Lebih bagus daripada Poco X3 NFC yang menggunakan Gorilla Glass 5. Lensa kamera belakangnya menonjol sikit dari badan phone dan ia terletak di bahagian tengah. Jadi ia dapat baring dengan rata atas permukaan seperti meja. Kamera belakangnya ada 4 lensa iaitu lensa utama, ultrawide, macro dan depth. Kamera depannya ialah 20 megapixel dengan aperture 2.2. Poco X3 Pro juga sokong Google Camera. Tapi bosku kena cari versi Gcam yang serasi dan stabil. Untuk PUBG Mobile, phone ini boleh sokong Smooth Graphics Extreme Frame Rate dan Ultra HD Graphics Ultra Frame Rate. Phone ini boleh dijadikan sebagai Wi-Fi hotspot agar orang lain boleh sambung dan guna internet bersama. Selain itu, phone ini sokong Wi-Fi Direct yang sangat berguna untuk transfer file seperti gambar. Poco X3 Pro menggunakan versi Bluetooth 5.0. Downgrade jika dibandingkan dengan Poco X3 NFC yang menggunakan 5.1. Phone ini tidak mempunyai wireless charging tapi sokong NFC. Selain itu, ia sokong USB OTG. Jadi bosku boleh sambung ke pen drive, mouse, keyboard dan lain-lain lagi. Untuk OS, Poco X3 Pro menggunakan Android 11 dan UI-nya ialah MIUI 12. Sekarang saya akan tunjukkan beberapa screenshots dari phone ini.
Seterusnya, mari kita lihat pada keputusan benchmark. Jadi itulah video unboxing untuk Poco X3 Pro. Kalau bosku nak tonton video reviewnya, jangan lupa subscribe ke channel Tech Gila. And I'll see you guys in the next video. Ciao!